Apa mode? Nampak kat situ lah. Sport. Oh, sport. Sport mode. Oh, tu dia dah tukar dah. Wah, terus meter dia tukar. Wow. Ya Allah, best gila kita ni. Hai guys, so today kita nak tengok X70 sambil kita naik sebagai passenger dan berbual dengan driver yang ada pengalaman bawa. Jom. Kereta Malaysia yang cantik lah bagi saya. Banyak-banyak Proton mesin perdana pun tak Dan sedap murah. bawa. Tak sampai pun 100. Ni lagi sedap bawa. Betul cakap? Oh, ni minyak consumption okey? Boleh lah Boleh lah sebab dia 148 turbo kan. Oh. Saya naik sedap je, saya kata macam sesuai je untuk saya. Terus jadi. Sebab dia Oh, belakang pada USB ni lah. Ini pun yang basic-basic ni. Ini basic kan? Basic. Ini basic ni. Saya punya tu dengan kursi warna coklat. Oh, leather. Premium tu. premium. Saya ambil yang premium tu. Kursi ni cuma saya tak ambil yang roof. Roof tambah 3,000 kan. Saya kata kalau roof ni kalau dekat US tu, Boleh dekat lah. UK tu okey lah. Malaysia tak sesuai Malaysia ni kat hujan, kat hujan. 18. Cantik Wow. lah. Cantik lah. Tak apa, maksudnya saya tak payah tukar tayar. Sebab tayar dia bilah dia lawa, bilah dia kan. Bilah dia, rim dia lawa. 19 Lepas tu inci. dia pun besar sikit daripada 16, dia, wow. dia tak nampak lompong lah. Oh. Saya suka lah tayar tak nampak lompong. Kalau nampak lompong kan tak cantik kan. Tak nampak lompong. Boleh. Apa mode? Nampak kat situ lah. Sport. Oh, sport mode. Sport mode. Oh, tu dia dah tukar dah. Wah, terus meter dia tukar. Wow. Ya Allah, best gila kita ni. Saya boleh kan ni? Ada. Semua ada mesin tu. Wow. Apa beza saya kereta ni? Kalau basic Dia ada, ada takkan premium tak ada. Dia 2-3 yang beza lah. Leather seat. Lepas tu dia ada kamera, dia ada depan, ni ada belakang saja. Ni lepas dia. belakang ni keliling. Sales. Saya punya. Ha. Oh patutlah kalau saya nak ghost time tu segi nampak belakang. Ha. Kan saya boleh ghost time tanpa tengok belakang tau. Oh, tukar sport mode. Sport mode. Tapi walaupun standard basic dia punya ni pun sedap juga. Pun dah okey lah. Sungguh lah. Bila teknologi Volvo, I cakap pakai je kereta Malaysia tapi teknologi Volvo, pakai Volvo lah juga. Sebab enjin Volvo kan. Tapi airbag banyak. Airbag keliling. Airbag keliling depan, belakang, keliling semua ada airbag. Bagus lah. Yang ni pacuan depan. Sebenarnya yang spec yang ni ada yang 4x4. Oh, tapi maintenance je. Betul okey kan? Maintenance okey. Saya tengok Ha. dia punya jadual dia. Kita pergi servis kan. Paling rendah 200 lebih. Major servis mahal lah. Servis biasa dah 200 lebih, 200 setengah macam tu.